Baik, kembali dalam sinar awal ini. Persidangan Pelancongan Dunia WTC di Sabah berjaya menghimpunkan 1,000 perwakilan daripada lebih 60 negara bagi memulihkan semula sektor pelancongan ke arah yang lebih mampan selepas pandemik COVID-19 melanda seluruh negara. Ketua Setiausaha Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan, Datuk Hajah Seraya Arbi berkata ada peluang besar untuk menghidupkan semula sektor pelancongan bagi masa depan yang lebih mampan serta inklusif. Jelasnya beberapa perkara juga perlu diambil perhatian bagi usaha untuk mengekalkan dan menguatkan semula sektor pelancongan. So the ministry actually has set up to boost tourism in terms of sustainable by creating, for example, like unique experiences that Indonesian releases multicultural rich culture and also arts. Yeah? So when we talk about that, we need to, you know, we need to protect, preserve, and conserve whatever we have in Malaysia. So that one only, I'm talking about culture. Number two, we talk about nature and also ecotourism, as explained by our Dr. Mazlin just now. Yeah, then step by step, we have to follow from federal itself to states and also to the level of community. We have to think of everything that we want to develop. We must take care of sustainable, right? Because it talks about green technologies, and then you have to talk about to maintain and sustain whatever traditional things that we have in Malaysia. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas pelancaran World Tourism Conference 2022 di Sabah International Convention Centre SICC Kota Kinabalu pada Isnin. Sementara itu, Saraya berkata penglibatan golongan komuniti masyarakat setempat dalam membangun dan mengekalkan sektor pelancongan juga sesuatu yang wajib diambil kira. And then of course we have to also make sure we involve all those committees. Like the one that you have done in Sabah, especially Batu Putih itself, we preserve concept not only culture itself, but also in terms of destinations, in terms of like the one you do like in homestays and everything. So these are the things that we have to take note when we talk about sustainable tourism itself. Pada masa yang sama, persidangan yang bertemakan Tourism Futures Reimagine itu turut menampilkan kira-kira 30 penceramah pakar yang terdiri daripada pembuat dasar kerajaan, pemimpin-pemimpin industri dan ahli akademik terkemuka. Satu lagi perkara menarik bagi persidangan itu adalah perspektif saintis dibawa ke dalam WTC buat julung kali bagi membantu memajukan proses pemulihan sektor pelancongan yang mampan merangkumi peralihan tenaga dan neutraliti karbon.